Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, kita bertemu lagi dalam video yang seterusnya bagaimana untuk kita menggunakan SPSS. So, pastikan awak save data awak. Saya terlupa nak terangkan dalam video yang sebelum ni. So, save data awak macam biasa, save as dan pilihlah destinasi awak. Okay. Kalau ni nanti saya suggest untuk tutorial 3 ni, awak hantar menggunakan nama penuh awak. Contohnya saya buat zanaria.data.sav. So, pilih data type. So, by default dia akan keluar ni dan tekan save. Okay? So, ni akan jadi save data awak. Alright. So, kita dah habis key in data kita. Now, what's next? Kita nak analisis data kita. So, kita ada 5 bahagian dalam ni. So, kita akan analisis dulu bahagian demografi. Okay. By soalan yang awak tengok hari tu, soalan yang kita yang awak dah buat Google Form yang tu, awak tengok data-data demografi ni dia ada data apa? Data jenis apa? Dia punya level of measurement dia. Okay, dia data jenis kategori, iaitu data jenis nominal. So, data nominal dia adalah data kategori. Dia just can we have buat analysis as a frequency ataupun analisis percentage. So, what should we do? Okay, first untuk kita nak analisis, kita kena check data kita dulu. Adakah awak ada key in semua data semua? Takkan awak nak check sesuatu kan? Kalau sikit dalam 20 tak ada masalah. Cuba kalau data awak 1000, macam mana awak nak check? So, cara nak check dia, awak klik analyze, pergi ke descriptive and then go to frequency. Analyze negative frequency. So, frequency, klik frequency. Okay. So, awak tengok dekat sini, dia keluar nama ni, dia akan keluar label. So, kalau kita tak nak ni, kita nak pakai nama variable, nak senang nak tengok. Kita right click, display variable name. Dia akan keluar macam ni lah. So, awak klik jantina. Sampailah klik jantina, masuk kat sini. Okay, so nak senang lagi, awak klik dekat sini. Klik sampai internet ni. So, masuk dekat sini. Alright, so kita akan display frequency table. Klik OK. Okay, keluar data analisis awak. So, kita boleh tengok kat sini. Saya semalam, saya punya data saya dalam video sebelum ni, 64 data. So, 64 data, check ada tak missing value? Tak ada. So, maksudnya data awak tu dah cantik. So, tengok dekat sini. Ini tak statistik. So, frequency table ni, awak tengok dekat sini. So, valid awak, jantina 31, percentage awak 48. Jantina awak perempuan 33, percentage 51. So, total dia 100%. So, untuk kita display data ni, okay, awak kena buat dalam Word. Satu data takkan awak nak copy paste benda ni. Tak cantik. So, kita nak display data, kita kena display dalam table yang cantik. So, first, saya nak awak buka satu file Word. Okay, so buka file Word. Okay, tutup ni. Buat data awak table macam ni. Okay, table macam ni. So, tengok. Alamak, salah je. Peratus pula. Peratus. Okay, so cantiklah sikit nak tengok data awak ni. So, dia akan ada analisis deskriptif. Maklumat demografi, lelaki, perempuan, umur, tahun pengajian, faculty, apa semua tu, letak je. So, apa yang awak nak patut buat, pergi dekat analisis awak ni tadi, output awak ni, check dekat sini. So, kita nak buat, okay, alamak, apa saya tekan ni, alright, kita boleh ambil, so 31 lelaki, 48.4, so, tengok kat sini, 31, so, percentage awak 48.4. Okey, tulis kat sini lah. Perempuan tadi berapa? 33, 51.6. 33, 51.6. Okey, saya tak suka tau data ni present macam ni, tak kemas. Buat kemas-kemas. Dia macam awak lah nak keluar, pakai tudung yang elok, pakai baju yang elok, yang lelaki yang handsome, dah mandi kan. Okey, buat center data ni. So, kita dah buat kat sini frekuensi F. So, maksudnya ini adalah bilangan dia, percentage dia kat sini. So, umur juga awak buat benda yang sama. Ambil satu-satulah. So, umur, frekuensi dia 2 untuk saat ni 3.1%. So, 2, 3.1%.
1%. Alright? So buat semua ni untuk semua-semua ni sampai habis. Okay? Buat sampai habis. So nanti habiskan, copy paste je, masuk je satu-satu. So mudah untuk awak. Alright? Okay.